sebelah sana Izam, sini Sarawak. Ini apa kulang kilaku bohek sia? Pahit, pahit cerah tu. Sebelum sempat siap tekes ni Pandan Jaya ni ada apa? Cacing. Dalam. Dalam. Azan. Break dulu azan. Nanti kita sambung selepas azan, guys. Okay, kita sambung semula. Azan sudah habis. Thank you.
Mai dari kau, aku jadi kau. Jadi ada. Kalau apa dia? Lagi main solo no, garantem tu. Tahu kan dia rendang kah? Besar rendang pak. Nok dia kemana kita tempatan? Thank you.
talo nila, naka talo. Hindi naman kagaya si Nyawa, ate. Out! Out! Taboy, baliw. Dua tangan mano iya. Ouch.
lorong-lorong ja. Selamat lu. Pos ke pos. Hai, kembali kita. Hah? Jangan kali ai. Gibang makan gibang. Oh. Kembali cingur. Tangannya aku. Oke. Lega kah? Kembali cingur. Ada tak? Cingur lah. Berapa tinggal cingur? 12. Berapa? Aku pakai sel. Sebaik cingur. Cingur kan ada. Aku mah tunggal gitu 12. Tunggal terus 4 anak. Ah. Dua. Sana sep sepun. Mangga. Waktu katenan. Cebok kan. Sayan, sempre amba. Sana sempre mau punya pilak lo, mana pani. Eh, kesebus. Ah, kebus nah. Oke, habis sudah kena. Tombol lah ya.